Sambutan Minggu Perpaduan Peringkat Kebangsaan 2024 merupakan platform terbaik untuk menonjolkan perpaduan serta kesejahteraan hidup masyarakat berbilang kaum, agama dan budaya di Malaysia. Program tersebut berlangsung selama 4 hari bermula hari ini hingga 26 Mei dengan sasaran lebih 50,000 pengunjung tempatan dan antarabangsa. Pengerusi Jawatankuasa Perpaduan Warisan dan Budaya Johor K. Ravan Kumar berkata pemilihan Johor Bahru sebagai lokasi sambutan peringkat kebangsaan adalah tepat. Ia memandangkan daerah itu merupakan tumpuan pelancong antarabangsa khususnya dari Singapura dan Indonesia. Tambah beliau, Johor Bahru merupakan bandar raya yang unik kerana ia bukan sahaja didiami masyarakat Melayu, Cina dan India, malah terdapat sejumlah besar masyarakat Borneo dari Sabah dan Sarawak yang telah menetap di daerah tersebut.